Selamat sejahtera kepada Dr. Chaira. Saya Kevin daripada Kumpulan Cendawan. Sebagaimana yang diketahui umum, Projek Genom Manusia PGM telah dilengkapkan pada April 2003 dan disyorkan akan mendatangkan lebih banyak kebaikan kepada manusia. Malah, kami daripada Kumpulan Cendawan akan membentangkan pendapat kami bahawa untuk penyataan maklumat daripada PGM mampu membawa kesejahteraan kepada manusia merupakan penyataan yang salah. Dan kami tidak setuju dengan propaganda ini. Kita merasakan PGM akan mendatangkan keburukan dari segi etika, kemanusiaan dan undang-undang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya setuju dengan komen Kevin. Dari segi etika, maklumat daripada PGM mempunyai pelbagai masalah seperti privasi dan keadilan dalam penggunaan maklumat genetik, termasuk potensi diskriminasi genetik dalam pekerjaan dan insurans. Jikalau maklumat genetik seseorang dapat diakses secara terbuka, ini boleh mendedahkan privasi dan sensitiviti seseorang kepada umum dan menjejaskan kehidupan hariannya. Selain itu, masalah etika yang merangkumi reka bentuk dan pelaksanaan penyelidikan genetik manusia termasuk proses persetujuan yang dimaklumkan, penjanjian keliru yang diberikan kepada orang awam yang mengatakan data-data mereka disimpan dengan selamat. Tetapi, masih lagi ada pihak yang tidak bertanggungjawab dalam melindungi privasi data dan terlibat dalam penyalahgunaan data tersebut. Oleh itu, saya menegaskan bahawa PGM tidak mampu menjamin kesejahteraan hidup manusia dari segi etikanya. Malah, apakah keburukan PGM dari segi kemanusiaan? Kesan PGM dari segi kemanusiaan dapat dilihat melalui penggunaan teknologi ini untuk pembentukan janin yang mereka sukai atau yang diingini. Ini bermakna ibu bapa dapat membesarkan anak yang sudah mereka bentuk sejak sebelum lahir lagi. Dengan adanya teknologi sebegini, mereka berpendapat bahawa mereka dapat membina anak yang sempurna dengan mengubah sifat ataupun fenotip anak yang tidak mereka ingini. Ini akan membawa kebarangkalian si anak akan membawa gen yang kurang daripada ibu bapa sendiri. Ini adalah sesuatu yang mendebarkan kerana anak mungkin akan membesar dengan ciri yang lain daripada ibu bapa mereka sendiri kerana mereka telah diubah secara klinikal. Selain itu, kita akan lihat dari segi peluang pekerjaan. Majikan boleh menggunakan teknologi ini untuk membuat saringan berdasarkan ciri-ciri yang dikehendaki. Contohnya, calon tidak berpenyakit ataupun calon harus mempunyai kulit yang berwarna cerah sahaja. Ia kedengaran sangat tidak adil. Ini akan memberikan kesan kepada calon-calon kerana mereka dinilai bukan berdasarkan kualiti kerja tetapi dinilai atas sebab kecacatan jin yang tidak mampu dibaiki. Malah, PGM juga mendatangkan keburukan dari segi undang-undang. Ya, betul. Antara kesan PGM dari segi undang-undang pula ialah setiap individu boleh mendapatkan jujurkan DNA masing-masing melalui syarikat yang menyediakan perkhidmatan penjujukan DNA. Namun begitu, undang-undang bagi melindungi privasi ataupun maklumat DNA itu diragui kerana ada firma penjujukan DNA yang tidak dilindungi di bawah Akta HIPAA, iaitu akta yang melindungi privasi maklumat DNA itu sendiri. Hal ini membimbangkan para saintis yang mula meramal pada masa hadapan kegunaan DNA akan lebih daripada kegunaan asalnya. Sebagai contoh, di Amerika Syarikat, jujukan DNA seseorang individu boleh digunakan untuk penyelidikan dengan syarat maklumat peribadi seperti nama dan alamat rumah dirahsiakan. Walau bagaimanapun, saintis menyatakan dengan maklumat DNA yang cukup, tidak mustahil untuk kita jejak nama ataupun alamat individu tersebut kembali. Selain itu, para penggemar salah silap yang memuat naik data DNA mereka secara terbuka pada laman web umum seperti GetMatch untuk menjejaki ahli keluarga yang jauh mempunyai kemungkinan akan menjadikan isu perkawaman semakin meningkat. Apabila bangsa seseorang hanya ditentukan dengan jujukan DNA, semangat perkawaman akan lebih tinggi dan akan mengakibatkan diskriminasi yang lebih hebat daripada apa yang berlaku pada zaman sekarang. Akhir katanya, kami Kumpulan Cendawan ingin merumuskan konklusi kami bahawa
PGM mampu membawa kesejahteraan kepada manusia merupakan propaganda yang disyorkan ramai, namun merupakan pernyataan yang palsu dan kita tidak setuju dengan pernyataan ini. Sekian, terima kasih.